Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya Ifa dan mari kita lihat apakah rangkuman menarik dalam tempoh 24 jam yang lepas dalam arena teknologi. Lanjutan daripada jualan 12 hari bulan 12 tempoh hari, kini Lazada telah berkongsi beberapa statistik jualan mereka, mengatakan mereka menjana lebih 1 bilion sepanjang jualan mega berkenaan dan menariknya lebih sekitar 1,500 iPhone telah terjual dalam tempoh yang sama. Bercakap mengenai iPhone, kini pihak PTPTN hadir dengan promosi khusus untuk menarik para peminjam membayar PTPTN. Mereka kini menawarkan peluang memenangi hadiah sebuah iPhone X bagi para peminjam PTPTN dan anda perlu membayar lebih daripada RM1,000 untuk berpeluang menyertainya. Facebook yang terkenal dengan ciri tag gambar rakan-rakan pada laman sosial berkenaan kini mengumumkan beberapa perubahan. Dan salah satunya, laman sosial gergasi berkenaan mengumumkan yang mana mereka kini akan mula memberitahu anda apabila ada seseorang memuat naik gambar anda walaupun ia tidak di tag. Di China, sebuah jenama pakaian tempatan dilihat memfailkan saman ke atas pihak Apple, mengatakan Apple mencuri idea logo mereka untuk digunakan sebagai ikon App Store. Dan akhir sekali, kini Ubisoft menawarkan 3 permainan secara percuma untuk ditebus oleh pengguna PC termasuk Watch Dogs, Assassin's Creed dan juga World of Conflict. Jadi, ini adalah rangkuman ringkas sepanjang tempoh 24 jam yang lepas. Jumpa lagi esok dalam rangkuman Amans 24. See you!